filem ni menarik sebab aksi silat saya. Aksi silat tu saya peroleh ni dari Sumatera. Silat ni saya dah modify. So saya gabungkan dengan sudu, jadi silat garfu sudu. Ha, so kalau orang kat luar sana jumpa saya, jangan main-main lah. Saya sudu kan dengan garfu semua kan. Kisah filem pendek ini mengisahkan seorang jago makan. Kerja dia makan, memang pelahap. Saya harap filem ni mendapat sambutan yang hangat sebabnya ia akan ditayangkan di Hollywood, di Bollywood, di Malaysia Wood dan semua Wood-Wood tu lah. Yang mana ada Wood-Wood tu, Greenwood pun sama. Matlamat filem ni adalah untuk mencabar bakat-bakat baru, bertanding makan dengan gelojoh, bukan makan dengan beradab. Tapi anda, bila anda saksikan filem ni, anda tahu apa itu makan. Saksikanlah filem yang terbaru dari saya, bakal menewaskan filem Rosyamno. Saksikanlah filem pendek ini yang diberi tajuk Merata.